sebelum dia offer Anna untuk buat cerita ni, dia orang tak tahu pun Anna ada lesson diving ataupun ada pengalaman dalam berenang. Tapi selepas Anna masuk set, it's exactly how Anna imagine. Dia punya susah tak? Susah tu. Mungkin lagi penat daripada apa Anna imagine sebab kita orang dalam laut, berenang dalam laut, entah berapa jam dalam laut, kena panas lah walaupun hujan, kita tetap shoot dalam laut. And yeah, dia susah, dia penat sebenarnya. Mestilah pernah. Okay, apa sih yang Anna paling ingat masa Putri dengan Abang Saiful, Jimmy, dekat dalam gua yang ada banyak emas tu. Tu yang scene Anna paling ingat. Sebelum Anna start shooting dengan mereka, memanglah mesti nervous sebab ni filem pertama memang legend, memang iconic. So bila Anna nak masuk set untuk filem kedua ni, Anna ada pressure sikit, Anna rasa nervous sikit sebab semua pelakon lain memang dah lama, dah ada banyak pengalaman. So Anna cuba nak belajar daripada mereka. Tapi alhamdulillah Abang Saiful, Kak Yasmin, Kak Maya semua sangat-sangat baik dan yeah, very very friendly. Sebelum dia offer Anna untuk buat cerita ni, dia orang tak tahu pun Anna ada lesson diving ataupun ada pengalaman dalam berenang. Tapi selepas Anna masuk set, it's exactly how Anna imagine. Dia punya susah tak? Susah tu. Mungkin lagi penat daripada apa Anna imagine sebab kita orang dalam laut, berenang dalam laut, entah berapa jam dalam laut, kena panas lah walaupun hujan, kita tetap shoot dalam laut. And yeah, dia susah, dia penat sebenarnya. Ada satu hari ni kita orang dekat satu pulau ni untuk shoot underwater scenes. So ada scene yang macam technical sikit, kita kena buat underwater. So nak dapat shot tu susah sebab kita kena buka mata dalam air. So macam tak nampak sangat dalam air, tu yang paling susah kot. Alhamdulillah, tapi bukan Anna yang cakap tau. So jangan cakap Anna yang cakap. Tapi alhamdulillah, tapi Anna rasa Anna ada banyak lagi benda yang Anna kena belajar dalam bidang ni. Walaupun Anna dah start berlakon kat Indonesia semua, Anna still ada long way to go. Anna kena belajar lagi banyak benda and ambil pengalaman lagi daripada senior-senior actors juga. Anna rasa dalam semua benda dalam hidup kita ni ada pros, ada cons, ada kebaikan, ada keburukan. Tapi alhamdulillah, Anna rasa disebabkan Anna dah nama tak tahu lah nak cakap makin besar, tapi dia bukakan jalan untuk lebih banyak opportunities untuk Anna. Anna punya rezeki alhamdulillah makin banyak. And tapi dalam masa yang sama, Anna kena adjust dengan dua negara. You know, Anna kena make sure Anna still dekat Malaysia, and dalam masa yang sama still grab opportunities daripada Indonesia sebab memang susah nak dapat. So bila dapat tu, alhamdulillah, Anna cuba and Anna akan buat yang terbaik. Bahasa je kot, yang lain sama je. Sama je. Mm-hmm. Okay, Anna dah buat cerita hantu kat Indonesia, so mungkin cerita hantu kat Malaysia kot. Mungkin iconic ataupun yang baru punya, dua-dualah mungkin cerita hantu. Sebab Anna memang suka tengok cerita hantu. 20 tahun mungkin pengarah, mungkin penerbit, Anna tak tahu lagi. Tahun depan pun Anna tak tahu plan Anna lagi. Tapi insyaAllah Anna akan happy, Anna akan sihat and Anna akan teruskan buat apa yang Anna suka. Boom, panas dan pantas.